Baik untuk membincangkan mengenai pasukan pengaman Malaysia di seluruh dunia di bawah payung PBB, kita undang ke studio hari ini, Kolonel Badrul Hisham Mohamad, Komander Pusat Pengaman Malaysia dan bekas Komander Malbat for UNIFIL. Selamat datang ke Studio 3, Kolonel. Terima kasih. Baik. Terima kasih, Kolonel. Uh, dan uh, untuk memulakan uh, mungkin uh, Uh, perbincangan kita pada tengah hari ini secara ringkasnya mungkin kena boleh jelaskan uh, latar belakang pasukan uh, pengaman Malaysia ke PBB sejak bila ia ditubuhkan dan uh, mungkin terkini apa misi yang sedang dijalankan uh, misi PBB sebenarnya bermula pada tahun 1948 mm -hmm. di timur tengah dan penglibatan Malaysia bermula pada tahun 1960 uh, perlu kita ingat 1960 adalah tiga tahun selepas kita merdeka cuba bayangkan berapa komitednya kita kepada keamanan sejagat. Dan uh, oleh kerana sebab-sebab tertentu, kita menghantar semula misi ini selepas beberapa tahun hmm. dan pada tahun 88-89 kita terlibat semula di misi-misi di uh, Cambodia, di Somalia, hmm. di Bosnia dan beberapa negara lagi. Selain daripada itu, kita juga menghantar pegawai-pegawai tentera kita untuk terlibat sama sebagai pemerhati di 18 misi sebenarnya. Dan secara keseluruhan, kita telah terlibat dalam 31 misi daripada 6, 80, 69 misi yang dihantar oleh Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu di seluruh dunia. Dan pada masa ini, seramai 920 orang pegawai dan anggota kita terlibat di tujuh misi, termasuklah di Lubnan, di mana kita ada contingent 850 orang dan kita juga ada gaya mati di uh, Mindanao, kita ada staff di Afghanistan, Western Sahara, Darfur, Liberia dan satu dua negara lagi. Keseluruhannya tujuh misi yang kita laksanakan sekarang. Ketika ini ada tujuh misi dan berapa yeah. melibatkan berapa anggota itu? 900 lebih, 920 orang secara keseluruhan. 20 orang baik dan uh, pastinya sebagai calon uh, tunggal dari kumpulan serantau Asia Pasifik bagi menduduki kerusi tidak tetap Majlis Keselamatan Bangsa Bersatu PBB uh, Malaysia mempunyai peluang cerah untuk menjadi ahli majlis itu bagi penggal 2015-2016 uh, lima kuota Malaysia sekiranya dilantik untuk menggugat Majlis Keselamatan PBB uh, dengan salah satu daripadanya ialah pengukuhan misi pengaman uh, PBB dan sebelum kita teruskan uh, temu bual bersama kernel kita ikuti dulu laporan yang disediakan oleh Wan Lukman Fisul. Dalam misi terbaru Menteri Luar Dato' Sri Anifah Aman ke ibu pejabat PBB di New York pada 18 hingga 24 Mei lalu, pelbagai pertemuan dan perbincangan diadakan bersama perwakilan tetap negara anggota bagi mendapat sokongan terhadap pencalonan Malaysia. Pada satu majlis yang diadakan iaitu perbincangan yang disertai panel-panel antarabangsa mengenai usaha mengukuhkan pasukan pengaman PBB. Datuk Seri Hanifah menegaskan operasi pasukan pengaman telah mengalami evolusi daripada aktiviti tradisional iaitu gencatan senjata mewujudkan zon penampan kepada menjadi pihak berkuasa peralihan kuasa, menyediakan bantuan pilihan raya, meningkatkan penyampaian bantuan kemanusiaan dan banyak lagi tugas lain. Currently, there are 932 uh, Malaysian military and police special cooperation between the government of Malaysia and the Department of Peacekeeping Operations. And together we have hosted a training course on protection of civilians in the Malaysia to express uh, the appreciation of the government of Malaysia to the DPKO. Seperti mana yang diakui penolong situsa negara to bagi to hal ehwal politik ketenteraan Amerika Syarikat Tom Kelly menyifatkan Malaysia sebagai gergasi pengaman. To... Panel yang ditemui menganggap usaha It Malaysia melobi kerusi be. di Majlis Keselamatan PBB suatu yang signifikan Well, we very much appreciate the fact that Malaysia has uh, been for a very long uh, time a uh, contributor to uh, peacekeeping. And I think uh, we heard today that it reflects. Um, the position of malaysia, uh, which is one that supports multilateral and united nations efforts uh, to advance uh, international peace and security. Um, we uh, at the department of peacekeeping operations have a particular need for countries uh, like malaysia uh, to uh, participate in peacekeeping. you have a very um, well-trained uh, and capable uh, military. you've invested in peacekeeping training in malaysia. menjadi salah satu daripada um, faktor utama lah dalam kita punya dasar pertahanan dan uh, kita uh, apa yang kita laksanakan pada hari ini hari adalah untuk memperkuatkan lagi dasar kita dan uh, ini pada saya lah satu am um, tindakan lah yang amat baiklah dan boleh menunjukkan uh, keupayaan Malaysia di dalam uh, arena antarabangsa dan juga di dalam aspek uh, uh, peacekeeping. We are very appreciative of of uh, Malaysia's participation in peacekeeping. Malaysia has participated in peacekeeping for a long time. It is a very strong commitment to multilateral. Uh, Malaysia has also uh, been ready to assist other countries in uh, the training of the peacekeeping uh, center in uh, port dixon uh, and of course as the foreign minister said uh, that their overall um, commitment to peacekeeping will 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 continue dalam pada itu bagi memperkukuhkan lagi peluang malaysia menjelang hari pengundian oktober nanti semasa sesi ke-69 Perhimpunan Agung PBB di New York, satu pameran pasukan pengaman Malaysia telah diadakan di ibu pejabat PBB. Usaha bersungguh-sungguh Malaysia untuk menduduki kerusi di Majlis Keselamatan PBB bagi penggah 2015-2016 terbukti dengan empat majlis diadakan oleh Menteri Luar bagi meraihkan delegasi dan perwakilan asing di PBB. Dan pameran foto pasukan pengaman Malaysia di PBB ini memberi peluang kepada delegasi melihat dan menilai keberkesanan Malaysia di peringkat antarabangsa. Pasukan Pengaman Malaysia yang mempunyai reputasi dan rekod baik di peringkat antarabangsa sentiasa dipandang tinggi oleh negara anggota PBB memberi petanda amat cerah peluang Malaysia menjadi anggota tetap Majlis Keselamatan PBB bagi sesi 2015-2016. Baik 31 misi sejak 1960 uh, telah pun di, di dilaksanakan ataupun uh, disertai oleh pasukan pengaman Malaysia dan apa mungkin uh, kenal cabaran multidimensi kepada pasukan pengaman di era ini dan apa uh, pendekatan yang perlu dilakukan untuk menjadikan uh, pasukan pengaman ini sentiasa relevan? Uh, tidak ada yang mudah melainkan kita terus berlatih dan menyediakan pasukan kita untuk sebarang bentuk tugas terutamanya sekarang ni misinya dalam bentuk yang berbeza multi dimension. Yeah. Yeah. Jadi uh, melalui laporan uh, Ibrahimi report juga menjelaskan bahawa uh, keadaan uh, begitu uh, cepat berubah. Mm -hmm. Jadi pasukan ATM perlu bersama-sama mengikuti perubahan ini. Di pusat latihan yang uh, kita sediakan di Port Eastern, kami mengikuti perkembangan semasa ini kerana modul-modul latihan itu perlu dikemas kini mengikut peredaran konflik yang mana mungkin akan kita sertai. Bila Colonel menyebut mengenai cabaran multi-dimension ataupun multi-dimensi ini, mungkin Colonel sendiri ada contoh ataupun boleh berkongsi pengalaman bagaimana jika dibandingkan 20 tahun ataupun 30 tahun lepas berbanding dengan cabaran pada hari ini? Dulu uh, cabarannya agak... Uh, agak mudah jika dibandingkan dengan sekarang. Uh, saya berikan satu contoh baru-baru ini uh, PBB telah meluluskan mandat kepada misi di Central African Republic yang uh, lebih robust kerana cabarannya begitu uh, tinggi hebat sekali dan uh, jika uh, mandat yang tidak sesuai diberikan jadi kemungkinan misi itu akan gagal. Mm -hmm. Ini contohnya ialah uh, mandat yang diberikan itu termasuklah untuk melindungi orang awam yang menjadi mangsa konflik di serata dunia sekarang ini. Yeah. Dan mungkin uh, antara faktor yang disebut di PBB ketika usaha kempen Malaysia untuk uh, menduduki kerusi di Majlis Keselamatan, ada juga menyebut peranan aktif Malaysia, terutamanya kecekapan pasukan pengaman kita. Uh, Colonel, uh, adakah, apa mungkin langkah khas yang diambil oleh ATM untuk meningkatkan lagi teknik dan latihan kepada anggota ATM? Baru-baru uh, ini uh, pihak UNDPKO telah uh, mengeluarkan laporan mereka yang baru saja kita terima. Uh -huh yang memberi tumpuan kepada knowledge, skill dan attitude yang kita juga sebenarnya telah uh, kenal pasti. Jadi tumpuan kita kepada tiga aspek ini. Di Pusat Pengaman Malaysia, kita sedang mengubah suai modul-modul uh, tertentu bagi menentukan keberkesanan latihan yang kita berikan di sini dapat digunapakai oleh kontingen kita berada di kawasan misi. Mm -hmm. di samping latihan secara berterusan yang mereka laksanakan di kawasan misi. Mm -hmm. uh, selain daripada itu, di Pusat Pengaman Malaysia juga kita sentiasa mendapat bantuan, sokongan dan maklumat-maklumat uh, terkini untuk kita uh, guna pakai mm -hmm. bagi melengkapkan latihan kita di sini sebelum mereka diaturkan. Dan Malaysia juga mempunyai peluang yang cerah untuk menjadi ahli majlis bagi pegal 2015-2016. Saya pasti ada peristiwa yang menjadikan pasukan pengaman Malaysia kita dihormati, cukup dihormati di mata, di peringkat terbangsa. Mungkin Colonel ada sesuatu yang boleh dikongsikan melalui peristiwa tersebut? Kalau saya boleh mengimbas satu peristiwa yang menjadi perhatian dunia ya yeah, uh, di mana pasukan kita di Somalia telah berjaya menyelamatkan kumpulan uh, elit tentera Amerika Syarikat uh, daripada kepungan militia di kawasan uh, operasi mereka hmm. uh, semangat luar biasa yang ditunjukkan itu uh, saya percaya hasil daripada uh, latihan yang diberikan hmm. latihan tidak ada jalan mudah kepada kejayaan ini melainkan latihan yang diberikan kepada mereka dan itu telah menjadi buah mulut negara-negara uh, di dunia uh -huh. dan kita mendapat pujian dan baru-baru ini uh, pengesahan itu diberikan sekali lagi oleh uh, kerajaan mereka syarikat uh -huh. semasa wakil mereka datang ke pusat pengaman Malaysia sempena pengiktirafan pusat pengaman Malaysia sebagai full training capability kita mampu menyediakan kemudahan latihan kita sendiri dengan sokongan perasana sokongan yang sempurna. Dan bagaimana mungkin pelibatan pasukan pengaman wanita, uh, colonel, uh, mungkin ada bidang yang sesuai ataupun peranan yang boleh dimainkan oleh mereka dan penerimaan masyarakat terutamanya di kawasan konflik. Mereka diterima sama seperti anggota pengaman lelaki. Hmm. Dan mereka adalah aset kita sebenarnya. Bukan lagi bukan lagi liability. Aset hmm. kita. Di mana saja mereka berada. Sama ada mereka diatur gerak sebagai secara individu ataupun bersama kontingen. Mm -hmm. Dan setakat ini hampir 400 orang telah diatur gerak di kawasan-kawasan uh, misi yang kita sertai. Di Afghanistan, di Sahara Barat dan juga di Lebanon. Dan mereka mampu setanding dengan rakan-rakan lelaki mereka. Mm. Dan pihak-pihak awam sekarang ini tidak ada uh, tentangan langsung... Dan mereka dapat membantu kita dalam melaksanakan tugas-tugas ataupun misi yang perlu dibuat di kawasan misi itu. Hmm, dan menjelang hari pengundian Oktober nanti, apa mungkin uh, usaha yang sedang dijalankan, uh, langkah yang telah diambil bagi memperkukuhkan lagi peluang Malaysia? Kerana... Pada saya, uh, kita perlu terus menunjukkan kemampuan kita. Uh -huh. Terus-menerus. Tidak ada uh, turn kembali lah dalam bahasa inggeris kan jadi kita terus tunjukkan yang kita ni mampu melaksanakan misi di mana saja kita berada keistimewaan kita yang dapat saya simpulkan di sini ialah kita amat sensitif kita memahami cita rasa negara penduduk tempatan agama mereka di mana saja kita berada mm -hmm. itulah saya rasa kuncinya dan kita sedang uh, uh, membangunkan khusus untuk kita share mm -hmm. uh, apa ni ke apa yang kita ada ini, mm -hmm. yeah? kebolehan Dan yang kita ada kebolehan ini kebolehan untuk kita kongsi bersama. Yeah. Dan mungkin ada uh, uh, usaha ke arah penambahan anggota kita dalam misi yang akan datang, Colonel? Uh, saya percaya di peringkat nasional mm -hmm. mungkin jika pihak PBB ada menjemput kita, saya percaya akan dipertimbangkan oleh kerajaan. Mm -hmm. Saya percaya di Kementerian Pertahanan Uh, uh, kita bersedia pada bila-bila masa kerana kita uh, sentiasa mengikuti perkembangan-perkembangan dan uh, membolehkan kita bersedia jika diperlukan hmm. untuk diatur gerak. Dan ya. mungkin juga ada peluang untuk kita melatih negara lain. Uh, sudah tentu. Ya. Di pusat latihan kita di Port Dickson, di setiap kursus yang kita buat, kita ada 15 orang peserta antarabangsa. Hmm. Selain daripada peserta tempatan dan mereka amat uh, berminat sekali untuk datang ke sini kerana telah memahami, telah tahu dengan kemampuan kita. Hmm. Antaranya, antara negara-negara tersebut? Uh, kalau saya boleh sebutkan daripada mm -hmm. Zimbabwe sehinggalah ke Fiji. Mm -hmm. Dari Pakistan sehinggalah ke Brunei. Negara-negara uh, yang kita mempunyai hubungan uh, duhala. Yeah? Uh, mereka kita jemput di setiap kursus kita uh -huh. dan uh, begitulah juga sebaliknya. Hmm. Baik terima kasih Colonel Sudi bersama kami di Studio 3 untuk Nasional 1 pada ketika ini untuk berkongsi mengenai reputasi pasukan pengaman Malaysia kita di mata antarabangsa.